Dia tak wajib solat lah tu. Yang wajibnya dia disolatkan. Maka seorang Muslim selama dia tu masih berakal dan masih hidup dan tidak datang kepadanya haid, maka wajib dia sembahyang. Wajib. Dan perlu kita perhatikan juga. Ini penting juga. Beza orang yang sembahyang dan orang yang mendirikan sembahyang. نبي سبوده إيقام الصلاة، نبي سبأباه أقيم الصلاة، بني, بني الإسلام على خمسين شهرة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيله. نبي سبأباه يخبر كيتز بلني أن Siapa itu yang mendirikan sembahyang? Mereka adalah yang tahu hak-hak di dalam sembahyang, bukan hanya sembahyang sahaja. Itu yang dimaksudkan akimululah. Nah, sebab apa kita sembahyang? Kita sembahyang untuk siapa? Ah, Sebab apa kita sembahyang? Ha? Apakah apa kerana kita sebab kita ni anak orang Islam? anak muslim muslimat. sebab tu kita sembahyang atau sebab kita tu terbiasa dari kecil memang aku dari kecil aku, aku, kena ajar sembahyang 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 sebab tu aku besar dengan sembahyang apakah itu sebab kita sembahyang tak sebab kita sembahyang ni adalah untuk kita ingat Allah SWT Allah sebut Allah sebut aqimus salata dzikri dirikanlah sembahyang untuk ingat kepada Allah untuk ingat kepada Allah Subhanahu Wataala. maka kalau kita sembahyang, kita tak, tak ingat Allah di dalam sembahyang kita, tak membuatkan kita semakin dekat dengan Allah. Maknanya kita hanya sembahyang, bukan mendirikan sembahyang. Dan orang yang sembahyang sahaja tanpa mendirikan sembahyang, maka dia tak akan dapat faedah dari sembahyang. Disebutkan bahawa Inna Salatatatna Anfah Shaiwal. Allah subhanahuwataala. Bahawa sesungguhnya sembahyang itu melarang, menghindar, mengelak seorang itu dari buat, -buat keji dan mungkar. Buat keji dan mungkar. Sebab nah, itu kalau kita tengok ada orang sembahyang ni, mata dia itu lagi tak terjaga, mulut dia tak comel lagi, hati dia penuh dengan kebencian, penuh dengan kebusukan. Apa oh, padahal dia sembahyang? Padahal dia baca Quran. Padahal dia, dia budak madrasah, kau oh, beri semayang pun boleh curi lagi. Dia sembahyang macam-macam. Oh, macam -macam. Buat maksiat lain lagi. Ada dia semayang. tu oh, maka dia sembahyang betul dia sembahyang Tapi dia tak mendirikan sembahyang. Sembahyangnya hanyalah menjadi se ibarat umpama dia hanya membuat olahraga sahaja. Suka. Allah Akbar. Sujud. Ya, Tidak. Itu sahaja. Sembahyang dia sah Tapi belum tentu diterima Sebab tu Imam Ghazali ikhlas Dalam urusan sembahyang Sampai menjadikan khusyuk adalah rukun Dari salat Rukun dari salat Maknanya apa? Kalau orang sembahyang tak khusyuk Sembahyang dia tak sah Dan wajib dia ulang orang tak khusyuk Kalau orang sembahyang Allah Allah duduk manggil, duduk tengok jari, duduk tengok kaki. Siapa tu? Kak, siapa tu kan? Siapa buat gitu tau? Tengok semayang, tengok kaki, duduk goyang-goyang. Tahu tak siapa? Ada lah tu. Dan macam. Tengok kumut. Hmm. Macam ada je dia Tengok semayang dalam fikiran. Hmm, Kek-kek makam, duduk bufali lah masuk. Saya Se tidak Sekapi. Sekali kami. Oh, sedar tempe fadilah number one. Tak boleh lawan. Itu orang semua yang bikin Apa lagi? Nak no. no biasa. Mau oh, tunggu. Tak ulang. Nak jaga apa. banyak. Nak jaga apa. Memang semayang tu, Apalagi orang semayang depan TV Oh tak jadi lagi tu Tengah semayang, tengah tunggu iklan Ada iklan dalam TV, betul semayang Cuma -cuma. Oh tadi superhero tu apa dia ni? Superhero tu buatkan kanos aku ni Itu pergi eh? ke situ Apalagi orang main game Mak suruh semayang Halo, semayang lu Abang pergi semayang lu oh, Tengok main game, oh, mau semayang main cepat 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 Nak main kaki. Kalau sebelum dia mabar, mabar. Kawan tengah tunggu. Hmm. Bila sembahyang Sembahyang tu adalah ikhwan musalah iaitu ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah Subhanahu Taala. Nah, maka kalau orang dah sembahyang dia betul. Kalau dia mendirikan sembahyang, maka tak ada dia buat hal-hal macam tu. Dan dalam sembahyang tu ada ketenangan. Ju'ilat as 'aini kata Nabi. Sembahyang tu dijadikan untuk kudu penyejuk hati, penyejuk mata. Penyejuk mata tu apa? Untuk tunggu sembahyang. Untuk tunggu sembahyang. Nabi sebut dah berzali ada tali yang perlu kita pegang yang membuatkan kita sama intizarus salah ba'da salah Hati kita selalu tunggu semayang. Inti dhuru sholat di ba'da sholat. Zalikum riba, zalikum riba, zalikum riba. Nabi sampai sebut tiga kali. Dia ada tiga. tiga. Wow. Satu, dua, masa tak Tapi yang ketiga, intizarus salah, ba'alas salah. Hati itu selalu tunggu untuk semayang. Maka ada satu amal yang yang hebat dari Sa'id bin Musayyab, Sa'id bin Musayya. Beliau selama 40 tahun oh, ini malu, malu, malu ustaz, malu kita semua. Selama 40 tahun beliau selalu, selalu berada di dalam masjid sebelum azan berkumandang. Ketika ditanya wahai Sa'id bin Musayyab, kenapa engkau selalu berada di dalam masjid sebelum azan sedangkan waktu masih luas azan pun mungkin ada, ada waktu buat semayang solat lagi boleh membawa lepas kata dia, jawab dia apa aku malu kalau aku datang selepas Allah panggil bukankah aku mengaku aku adalah hamba ni maka lebih baik dan adab dan sopan bagiku adalah aku datang sebelum dia panggil cubalah contoh kita seorang ayah contoh kita seorang ayah dan kita ada anak sebelum kita panggil anak tu anak tu dah dah ada dah di tempat kita tu akan panggil dia semasa ni pukul 1 pukul 3 pukul 5 sebelum jam tu dia dah ada dah depan pintu kita suka tak suka guru pun macam tu juga kalau dia nampak seorang murid yang datang sebelum hmm. waktunya contoh masuk waktu dan selesai. sebelum menghalim hmm. kabul ba'da khamsi daqaiq dia ada dalam kelas dah ada dalam kelas dah hmm. sukanya seorang guru tak terbayang sukanya macam mana bangganya dia dan yang ada adalah doa yang baik untuk pelajar tersebut sebab apa dia datang sebelum masuk waktu Oh, ni ustaz masuk lambat dah. Dia lebih lambat ke dia ustaz? Kayak Pak Ustaz dah masuk lambat dah sebab mungkin kerana ada sebab. Ada hal lain, apa lagi hok ada anak. Ustaz dilambat dah masuk, dilambat dia masuk lebih lambat lagi dia Ustaz. Oh. Tak tahu tu siapa itu Tak ada kat sini insya-Allah. Nah, apa saya pun saya 40 tahun malu kita semua malu kita itu dah ada azam ada wirid <laughs> ada wirid wirid pun dah cukup panjang tu pun datang masbuk mari kita dengar, ada banyak istighfar kita semua ha. Dan dalam sembahyang tu ada ketenangan Selalu Nabi cakap kepada Sayyidina Bilal Wahai Bilal Arihna biha Arih biha Ibila eh, cepat-cepat azan dah masuk waktu ni cepat-cepat azan tenangkanlah kami rehatkanlah kami dengan sembahyang karena dalam sembahyang ada ketenangan ada rehat bagi orang-orang yang bertakwa ada rehat bagi orang yang tahu makna sembahyang yang sesungguhnya Maka tu pelik kalau ada orang Bikin nak pergi healing-healing pun healing. oh, Nak pergi pulau Langkawi Nak pergi genteng highland nak pergi Cameron Highland, nak pergi Highland Highland, nak pergi Bali, nak pergi Lombok, nak pergi Jalan. Tapi semayang dah semayang, padahal ketenangan ada dalam semayang. Healing sesungguhnya ada dalam semayang. Ada usah tengok dalam media sosial. Boleh lagi, ada orang buat iklan. Satu tempat. Situ dia boleh meluahkan emosi. Macam mana luahkan emosi? Dia ya, baik. Ada list harga. Ha, dia harga. Kalau buat pecah TV, harga dia gini. TV-TV lama. Buat pecah kaca, harga dia contoh sikit. Buat pecah um, lemari, harganya berapa? Berapa puluh ya, contoh. Oh, masuk dalam bilik tu, staff dia buat ready lah tu semua-semua buat. -semua masuk, pegang kayu benda, Pecah Buat apa? Nak, nak luaskan, nak luaskan emosi. Eh, Orang gila buat dia. Semayang ada buat apa di sini? Semayang ada. hok balik lagi orang Islam, ada orang Islam di situ. Orang selama ni dia pernah semayang. Lah. Jadi kalau semayang jumpa kita nak menghati semua. Orang tahu makna sembahyang. Betul kalau tahu sembahyang tak ada tempat untuk mengadu Allahu Samad. Zat yang Maha mendengar aduan dari hamba-hamba-Nya. Apa mana As-Samad? Di mana kita? Hmm, kalau kita urusan dengan manusia ni kena ada appointment. Nak jumpa dengan presiden. Nak jumpa bukan jumpa dengan presiden saja. Nak jumpa dengan apa? Menteri. Bukan menteri doktor saja. Kena ada appointment kan. Doktor je pun doktor kampung. Kena ada appointment. Oh, kena mari hari Isnin pukul 9. Sekali tu je. Setahun sekali, dua puluh dua kali setahun. Hanya untuk obat Untuk kita mengobati sakit kita Mengobat sakit kita Untuk berobat sakit kita Itu ada apa, apa ini Sedangkan Kalau kita urusan kita dengan Allah Kita yang tentukan masa bila Bila pun nak jumpa dengan aku Kata Allah hmm. Nak petang, nak siang Nak pagi, nak malam Semua boleh Tinggal mobil dan laptop Aku selalu ada tapi mana kita? Sebab tu carilah yang kita ni Check ha. Cek diri kita, back kita diri kita Evaluasi diri kita Di mana kita di dalam sembahyang? Kemanakah kita ketika kita sembahyang? Jangan-jangan kita tak pernah peduli tentang sembahyang kita selama ini Sembahyang tu ibarat apa? Ibarat kepala dari tubuh kalau orang sembahyang tak betul ibaratnya dia dah tak ada kepala. As-salatu bimanzilati ar-ra'si minal jasad. Sembahyang tu ibarat apa? Ibarat kepala bagi tubuh. Kalau kepala tak ada, boleh hidup tak? Mari, boleh hidup. Nah begitu juga dengan agama kita sebab tu disebutkan as-salatu imadud din sembah yang tu tiang agama. Oh tiang kalau roboh, rumah boleh jadi tak tak jadi. Boleh jadi tapi tak kukuh lama. Akan mudah pecah, mudah jatuh. Oh. Bukan urusan agama saja, dunia pun boleh jadi macam tu juga. Tapi macam mana orang kafir boleh kaya? Ha oh, tu memang orang kafir memang bahagian dia dunia ni. Ah, ha,

محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله صلاة عماد الدين Wasta'inu bisabri wassalah. Mintalah pertolongan dari Allah SWT itu dengan sabar dan sembahyang. Sabar sembahyang. Sembahyang. Kalau ada hajat apa, sembahyang. Ada kesusahan apa, sembahyang. Baiki sembahyang kita. Kalau kita betul baiki sembahyang kita, maka mudahkan urusan kita. Sampai kata Syekh Buti, Ma ra'aitu qawman yata'akharuna ala salah faya'akhiruhumullahu fi umurihim kullih. Tidaklah aku melihat suatu kaum yang mereka itu terlambat atau mengakhir-akhirkan dalam urusan sembahyang, maka Allah akan mengakhirkan akhirkan juga urusan mereka. Jodoh dok mari-mari. Apa? Sembahyang waktu tak betul lagi. Nak hafal susah. So nak suka ke belajar susah Semayang muah, tu, tutup tutup lagi Bursang rezeki kena Kena uji semua, duit ada Tapi tak ada berkat Anak sakit Tiba-tiba oh, ada bayaran Lepas tu kedai ada laku oh, Harga jadi naik Peluang jadi naik Ada dah duit, banyak dah Gaji 5 ribu, 10 ribu dah sebulan. Tapi tak rasa berkat. Sebab apa? Sembah yang tak betul lagi. Urusan dengan anak bini tak habis-habis. Baloh. So. Bergaduh terus. Itu mungkin sembahyang yang perlu dibaiki. Yang perlu kita betulkan. Maka kita akan bahas ini yang adalah tasawuf solat makna salat. Asrarus salah. Ha, tapi yang kita belajar bukan hanya asrarus salah. Tapi kita kena tahu juga makna di sebalik itu semua. Fikih akan membahas secara zahir. Ada syarat, ada rukun. Tapi perlu kita juga faham. Akan rahsia di sebalik perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ada yang namanya ilmu maqasidus syariah. Maksud dari sebuah syariat yang diwajibkan. Apa fikir kita kena semayang? Apa tujuan kita semayang Apa tujuan kita zakat? Apa tujuan kita haji? Apa tujuan kita uh, uh, bayar zakat dan lain-lainnya. Ada maqasid syariah penting. Sebab tu yang yang boleh baca kitab tu bacalah kitab Ihya Ulumuddin. Kitab tu hebat. Kitab hebat. Sampai disebutkan kalau seandainya jika seandainya Al-Quran dan hadis dihilangkan dari bumi ini Maka nescaya kitab Ihya Ulumuddin boleh menggantikan Quran. Kerana betapa besarnya makna yang dihadirkan oleh Al-Imam Al Ghazali dalam kitab Ihya'nya. Dalam dalam kaul uh, ulama' yang lain yang boleh menggantikan Quran dan hadis juga. Ah, bukan. Uh, untuk Ibn Atayla Sekandari. Kitab Ihkam Ibn Atayla Sekandari. Jika seandainya ada kalam dari kalam manusia yang boleh dijadikan di dalam sembahyang, yang boleh dibaca di dalam sembahyang, maka yang paling yang paling layak untuk dijadikan bacaan di dalam sembahyang, selain daripada uh, jika, uh, yang paling layak untuk jadikan bacaan di dalam sembahyang adalah Kitab Al-Hikam ibn al tailah sekalipun Itu maknanya yang sangat mendalam lagi. Dan uh, ni, munasabah mulai dari sekarang. Uh, tulab mutun diwajibkan untuk ikut hikam buya Besok ada hikam buya Diwajibkan kepada semua tulab mutun untuk ikut daris buya Hikam Mutun sahaja uh, Untuk eidat dan tahfiz Ada kelah lain Entah itu merocah atau boleh kita buat program lain sebab dari itu maka insyaallah tasawuf akan dicukupkan tak apa untuk i'dad ikut juga untuk i'dad dan mutun ikut hikam dan untuk tahfiz sila pergi ke depan untuk menajaah dengan ustaz Zaki atau ikut jadual nanti baik so, masa dah habis kita belum masuk lagi kepada pembahasan fikih hab solat tapi cukup untuk kita asrur salah ijmalan secara umum kita tahu kenapa kita sembahyang apa faedah sembahyang kenapa kita diminta untuk sembahyang bukan hanya untuk kita rukuk sujud rukuk sujud saja untuk baca saja tapi ada makna yang lebih dalam untuk selalu kita ingat kepada Allah Subhanahu taala intashiru bertebarlah kalian di dalam bumi, di muka bumi ini ikut dangmuah menua muda menua gini menua gini tapi ingat Semasa azan dah berkumbang, malah sembahyang. Ingatlah kepadaku. Kerana urusan dunia, kalau tak diingatkan dengan salat, kita akan lupa. Kita akan lalai dari Allah SWT. Sebab itu, tujuan utama dari sembahyang adalah kita ingat kepada Allah SWT. Kalau kita selalu sambung dengan Allah, dan itulah cahaya yang perlu kita pegang, tali yang perlu kita pegang erat, untuk kita selamat nanti di akhirat kelak. Allah Ta'ala alam bersawab. اقول قولي هذا ثم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukuran kefiran kami sampaikan kepada guru kita Ustaz Semoga apa yang boleh sampaikan dapat menjadi ilmu yang bermanfaat dan dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin, amin, ya robbal Alamin. Baik hadirin sama yang hadir langsung ataupun yang mengikuti melalui media sosial kami di mana pun anda berada. Demikianlah majlis kita pada kesempatan kali ini. Dan jangan lewatkan, kami akan hadir bersama anda dalam program kajian selanjutnya tentunya di Akademi Pengajian al bahja Terengganu. Dan akhirnya saya Abdul Halim beserta urus setia mengucapkan syukuran jazilan atas segala perhatian anda. Mari kita tutup majlis kita dengan pembacaan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.